Seramai 1,792 prajurit muda berjaya menamatkan latihan selama 6 bulan sejak 18 Ogos 2018. Majlis Perbarisan Tamat Latihan Prajurit Muda Lelaki Siri 187 Palang 18 disempurnakan Panglima Tentera Darat Jeneral Datuk Seri Panglima Ahmad Hasbullah Muhammad Nawawi di Port Dickson. Turut hadir Panglima Medan Barat Tentera Darat Leftenan Datuk Jeneral Datuk Azizan Madlin dan Panglima Latihan Tentera Darat Major Jeneral Datuk Wira Mat Tajri Alwi. Bagi siri ini, prajurit muda PM keseluruhan terbaik dianugerahkan kepada Muhammad Daniel Adam Muhammad Zain, manakala Suhairi Azali Razi mendapat anugerah akademik terbaik, manakala anugerah kecergasan terbaik diterima Jonathan Everdeen dan anugerah kawat terbaik Hanafi Ajani.